ketiganya ke siap ujung daun. Kerajaan Negeri Kelantan memperuntukkan RM20,000 untuk setiap Dewan Undangan Negeri Dun bagi menyalurkan bantuan atau sumbangan kepada bangsa banjir. Timbalan Menteri Besar Kelantan, Datuk Muhammad Amanik Abdullah berkata, setiap sumbangan disalurkan melalui wakil rakyat dalam bentuk makanan dan barangan supaya dapat membantu meringankan beban mangsa terbabit. Katanya selain itu, Kerajaan Negeri turut membantu memberi bantuan di Pusat Pemindahan Sementara PPS jika ada keperluan yang tidak mencukupi. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas menyerahkan kunci rumah Duafa Dun Pancor di Kampung Pak Kemek Panji, Kota Baru pada Jumaat. Pada majlis sama, beliau turut menyampaikan sumbangan Kerajaan Negeri untuk pembinaan Masjid Al-Alaq Panji bernilai RM60,000. Dalam perkembangan lain, Mohd Amar berkata, Kerajaan Negeri memperuntukkan RM180,000 kepada setiap dun di Kelantan untuk projek pembinaan rumah duafa dalam tempoh setahun.